Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Derizwan. Okey, hari ini saya akan buat satu video berkenaan dengan cara untuk mohon skim pemulihan perniagaan tekun TBRS. Okey, jadi skim pemulihan perniagaan tekun ni ialah skim pembiayaan mikro yang ditawarkan kepada perusahaan mikro yang perniagaan mereka terjejas akibat wabak COVID-19. Okey, jadi apakah skim pemulihan perniagaan tekun ni? Saya dah terangkan tadi. Okey, jadi TBRS ini bermaksud tekun business recovery scheme, okey. Skim pembiayaan mikro, skim pembiayaan pemulihan perniagaan tekun TBRS. Okey, jadi siapa yang layak? Okey, usahawan mikro yang memenuhi kriteria bawah, usahawan mikro yang perniagaan mereka terjejas akibat wabak COVID-19, warga negara Malaysia, bumiputera atau India berumur 18 hingga 60 tahun, terlibat secara langsung atau separuh masa dalam perniagaan yang dijalankan, mempunyai pendaftaran SSM ataupun lesen perniagaan dengan pihak penguasa tempatan PBT yang sah atau dokumen lain yang mengesahkan pemohon menjalankan perniagaan, bebas daripada tindakan kebangkrutan, mempunyai rekod bayaran balik yang baik dengan tekun nasional untuk usahawan sedia ada. Jadi apakah jenis sektor perniagaan yang layak untuk memohon skim pemulihan perniagaan tekun TBRS terbuka kepada semua sektor perniagaan? Jadi amount pembiayaan yang ditawarkan di bawah skim TBRS ni adalah RM1,000 hingga RM10,000 lah yang boleh kita mohon. Okey, berapa lamakah pembiayaan skim pemulihan perniagaan ataupun tekun? Okey, tempoh bayaran balik pembiayaan adalah 1 tahun hingga 3 tahun. Jadi kita boleh pilih. Okey, berapakah kadar keuntungan bagi skim pemulihan perniagaan tekun? Okey, kadar yang dikenakan adalah sebanyak 35% setahun sahaja. Okey. Jadi itu yang cas yang dikenakan lah kepada kita. Jadi apakah dokumen sokongan? Anda perlu isi borang permohonan pembiayaan tekun JPP borang 02, borang penzahiran kebenaran maklumat individu JPP borang 17, salinan sijil pendaftaran syarikat dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM ataupun lesen perniagaan dengan pihak berkuasa tempatan PBT yang sah, salinan kad pengenalan pemohon dan pasangan jika berkenaan, kelima salinan penyerta akaun bank individu untuk satu bulan terkini, dan keenam salinan salah satu bil utiliti, elektrik, air, telefon, syarikat TV berbayar. Okey, jadi untuk semua borang permohonan anda boleh download di bahagian description. Saya dah beri download dan print, kemudian isilah. Okey, jadi berapa lamakah tempoh yang diambil untuk kelulusan permohonan? Okey, 5 hari bekerja untuk usahawan tekun sedia ada dan 7 hari bekerja untuk usahawan yang pertama kali memohon pembiayaan tekun selepas borang permohonan yang lengkap diterima. Okey, saya berminat untuk membuat permohonan skim pemulihan tekun TBRS. Bagaimana kaedah permohonan tersebut? Usahawan boleh menghantar permohonan melalui pejabat tekun cawangan yang berdekatan dengan pemohon ataupun premis lokasi perniagaan pemohon. Jadi anda isi borang yang setelah beri tadi, kemudian hantar berserta dokumen ke pejabat tekun lah. Jadi untuk pejabat tekun di seluruh negeri, saya berikan link di bawah, anda boleh semak. Okey. Bagaimana cara-cara untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut mengenai permohonan skim pemulihan perniagaan? Okey, jadi anda boleh pergi ke laman web tekun.gov.my ataupun pergi ke laman resmi Facebook Tekun Nasional @tekunnasional. Adakah Tekun Nasional melantik mana-mana pihak ketiga untuk menguruskan permohonan pembiayaan skim pemulihan perniagaan tekun TBRS? Pihak Tekun Nasional tidak melantik ejen ataupun pihak ketiga dalam menguruskan permohonan pembiayaan skim pemulihan perniagaan tekun TBRS. Jadi anda tidak perlu lantik siapa-siapa, anda perlu buat sendiri, pergi ke direct pejabat tekun. Okey, jadi ini adalah jadual bayaran balik TBRS, okey, skim pemulihan perniagaan tekun. Okey, dia ada di sini. Kalau kita pinjam RM1,000 adalah jumlah RM170 untuk 6 bulan. Kalau kita pinjam 3 tahun, kita perlu membayar sebulan RM31. Kalau kita ambil maksimum pembiayaan RM10,000, kalau tempoh setahun kita membayar RM863. Kalau kita ambil 3 tahun, bayar sebulan RM307. Okey, ini adalah jadual bayaran balik lah. Anda boleh semak di sini, anda boleh lihat. Okey, ini adalah senarai borang yang anda perlu isi lah. Jadi saya akan berikan di bawah, anda boleh download dan print lah, ataupun anda boleh mengambil di pejabat cawangan tekun yang berdekatan lah dengan anda. Jadi itu saja perkongsian saya berkenaan dengan permohonan skim pemulihan perniagaan TBRS tekun ataupun tekun business recovery scheme. Okey, jadi saya harap ianya boleh manfaat kepada anda, kepada yang siapa yang terjejas akibat wabak COVID-19, bolehlah untuk mohon skim inilah. Jadi saya harap anda suka dengan video saya. Jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.